Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Keputusan yang dinanti-nantikan oleh 222 ahli parlimen seluruh Malaysia. Keputusan yang dinanti-nantikan oleh semua ahli parlimen di seluruh Malaysia yang pasti akan menggegar apabila parlimen dibuka nanti untuk sesi penggal yang seterusnya ini. Okey, jadi ini keputusan yang telah diumumkan muktamad daripada Speaker Dewan Rakyat, daripada Yang di-Pertua Dewan Rakyat iaitu Johari Abdul. Dan keputusan ini adalah keputusan yang muktamad yang pasti akan membuatkan Tan Sri Muhyiddin Yassin tak suka, tak minat dan tak puas hati lah. Memang tak puas hati. Macam mana nak puas hati? Tak puas hati ni. Mesti dia tak puas hati punya lah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sebelum saya mulakan, sebelum saya teruskan, saya ingin ucapkan bilion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, like, share dan komen video-video di dalam channel saya. Okey, dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang sudah menjadi member di dalam channel ini. Bagi yang belum menjadi member, saya alu-alukan untuk menjadi member kerana kita mulakan pemberian appreciation, penghargaan kepada semua member yang terpilih dengan memberikan goodies, souvenir, keychain, t-shirt, merchandise daripada channel ini, The Twin TV, secara percuma. Jadi bagi anda yang sudah menjadi member dalam channel ini, sila sentiasa lihat kepada pengumuman saya di dalam channel, dalam setiap video yang saya berikan, kerana saya akan minta data terutamanya alamat kepada semua member yang terpilih. Jadi anda boleh menghubungi saya di Telegram rasmi The Twin TV. Baik, keputusan daripada Speaker Dewan Rakyat berkenaan dengan kekosongan kerusi parlimen di Sabah. Adakah kosong atau tidak? Berikutan penarikan diri, berikutan keluarnya beberapa ahli bekas ahli Bersatu, mereka keluar daripada Bersatu untuk menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan mereka mengisytiharkan bahawa mereka keluar daripada Parti Bersatu dan berada bersama-sama dengan GRS. Keputusan akhirnya diumumkan tiada kekosongan kerusi parlimen di Sabah adalah muktamad. Sekali lagi saya ulang semula, keputusan tiada kekosongan kerusi parlimen di Sabah adalah muktamad. Demikian adalah pengumuman daripada Yang di-Pertua Dewan Rakyat Johari Abdullah. Keputusan tiada pengosongan 4 kerusi parlimen di Sabah yang telah dimenangi oleh bekas ahli Bersatu di atas tiket Gabungan Rakyat Sabah GRS pada pilihan raya umum PRU lalu adalah muktamad. Yang di-Pertua Dewan Rakyat iaitu Johari Abdul berkata, segala justifikasi dan alasan berhubung keputusan itu telah dijelaskan olehnya dalam surat yang bertarikh 16 Januari yang dihantar kepada Bersatu. Katanya dalam kenyataan itu, seperti yang saya dah jawab dalam surat kepada Bersatu, itu dia keputusan muktamad, katanya. Tambahnya lagi, terpulang kepada Bersatu sama ada untuk merujuk ke mahkamah. Mereka ada hak dan boleh menggunakan segala hak mereka, katanya ringkas ketika dihubungi oleh Bernama pada hari ini. Terdahulu Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin mempertikaikan keputusan Johari untuk tidak mengosongkan 4 kerusi parlimen di Sabah iaitu Papar, Batu Sapi, Ranau serta Sipitang dan bercadang untuk merujuk perkara itu ke mahkamah. Muhyiddin Yassin dalam kenyataan pada hari ini mendakwa keputusan dibuat Johari adalah berdasarkan tafsiran pasal 10.2.3 Perlembagaan Bersatu, namun menurutnya Yang di-Pertua Dewan Rakyat bukan pihak yang mempunyai kuasa untuk mentafsir perlembagaan parti. Justru kata Muhyiddin, Johari terkilap dalam membuat tafsiran serta keputusan. Menurut Muhyiddin, dalam surat yang bertarikh 6 Januari lepas, Johari memberi alasan dengan mentafsir pasal itu
Empat ahli Parlimen Berkenaan menjadi ahli langsung GRS pada 27 Oktober 2022 dan mendapati keahlian mereka dalam bersatu gugur serta merta pada waktu berkenaan, iaitu sebelum mereka bertanding dalam PRU ke-15 pada 19 November 2022. Bagaimanapun, Presiden Bersatu itu berkata, fasal berkenaan tidak terpakai kepada empat ahli parlimen terbabit kerana mereka adalah ahli bersatu dan parti itu adalah pengasas serta parti komponen GRS pada masa itu. Justru Muhyiddin yang juga ahli parlimen Pagoh berkata, GRS tidak boleh ditafsirkan sebagai parti politik lain mengikut semangat dan inti parti fasal berkenaan. Isu pengosongan empat kerusi parlimen itu timbul selepas bekas ketua badan pemimpin pimpinan Bersatu Sabah iaitu Haji Jinor mengumumkan pemimpin Bersatu Sabah membuat keputusan secara sebulat suara untuk keluar dari parti itu namun kekal di bawah GRS pada 10 Disember yang lepas. Naib Presiden Bersatu iaitu Ronald Kiande dalam kenyataan pada 29 Disember berkata parti itu menghantar notis pemakluman kepada Johari untuk mengesahkan bahawa telah berlaku kekosongan luar jangka kerusi parlimen berkenaan selaras perkara 49A(3) Perlembagaan Persekutuan. Dalam notis berkenaan, ahli parlimen yang dinamakan ialah Armizan Muhammad Ali daripada Papar, Khairul Firdaus Akbar Khan daripada Batu Sapi, Jonathan Yasin daripada Ranau dan Mat Bali Musa daripada Sipitang. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kita sudah mendapat keputusan muktamad daripada speaker Dewan Rakyat muktamad bahawa tiada kekosongan kerusi parlimen itu di Sabah adalah muktamad. Tetapi walaupun begitu, masih ada hak untuk Parti Bersatu, untuk Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Parti Bersatu untuk membawa perkara ini ke mahkamah untuk menyemak semula keputusan yang telah dibuat berdasarkan tafsiran yang telah dibuat oleh Speaker Dewan Rakyat ini. Kerana itu, kita berilah peluang kepada Parti Bersatu untuk membuat semakan tersebut. Walaupun begitu, sementara ini sehingga pada saat ini ketika ini telah disahkanlah bahawa tidak akan ada PRU ulangan ke, tidak ada pilihan raya kecil ulangan atau tidak ada pengosongan di dalam kerusi parlimen untuk empat ahli parlimen, bekas ahli parlimen ahli parti Bersatu ini. Apabila mereka keluar daripada Bersatu, dinyatakan bahawa sebelum pilihan raya itu bermula pun, iaitu pada 27 Oktober 2022, mereka Speaker Dewan Rakyat mendapati bahawa keahlian mereka dalam Bersatu telah pun gugur serta merta. Itu berlaku sebelum mereka bertanding dalam PRU ke-15, iaitu pada 19 November 2022. Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.